sesuatu. Kami dari kelas 4 ini mendapatkan sebuah siswa yang bertajuk Hari Kemerdekaan 2013. Bulan Ogos sudah berhampiran. Kebanyakan rumah, sekolah, boleh dikatakan seluruh kawasan Malaysia telah dipenuhi dengan jalur gemilang. Sambutan Hari Kemerdekaan pun sudah menjadi buah rakyat mulut Malaysia. Seorang guru dan beberapa pelajar pun mula berbincang tentang sambutan Hari Kemerdekaan yang akan diadakan di sekolah mereka. Assalamualaikum pelajar-pelajar. Bulan Kemerdekaan dah sampai ni. Ada tak apa cadangan untuk sambutan tahun ini? Cikgu Musa, kita mengajar kepada Lina misi poster. Ya, saya setuju dengan cadangan Lisa. Itu tadi. Tapi, cuba kita tahun ini buat yang lebih sikit daripada tahun lepas. Mungkin kita boleh gunakan bahan bangat seperti surat khabar, tin untuk buat simbol yang menambangkan Malaysia. Kecil tak, cikgu? Kedua-duanya agak bagus dan saya akan berbincang dengan Puan Kasih dulu. Apakah cadangan kamu di hari cikgu, tak payah nak susahkan sangat lah. Ini bulan kemerdekaan je, tak payah sambut pun tak apa. Lagipun saya malas nak buat kerja-kerja macam ini, membagi masa betul lah. Mari sini biar Khairi cikgu bawa kamu ke satu tempat. Cikgu kena kejap ya, nanti kamu bincang dulu ya, nanti cikgu baru balik. Cikgu tak nak keluar lah, saya ada hal lain yang kena buat lagi.